Walaupun sudah bergelar isteri kepada Aiman Hakim Riza, Zahirah Mac Wilson tetap akan dipantau. Kata bapa pelakon itu, Zainul Johari Mac Wilson, pasangan berkenaan terlalu muda dan mereka perlukan bimbingan untuk melayari kehidupan berumah tangga. Dia juga banyak mengajar dan memberikan nasihat berguna kepada Zahirah untuk melayari kehidupan berumah tangga. Zahirah 25, selamat bergelar isteri kepada Aiman Hakim 31 tahun dalam satu majlis yang berlangsung di Damansara Khamis lalu.